kedua 2013 telah pun bermula menyaksikan pelbagai perkhidmatan dan produk diumumkan oleh Gergasi IT dalam dan luar negara. Hai, saya Nisa, langsung dari Masjid Indah Kuala Lumpur kami bawakan anda ringkasan perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang Julai 2013. Julai menyaksikan pelbagai peranti baru diumumkan untuk pasaran tempatan. Ia dimulakan dengan pengumuman pihak BlackBerry Malaysia untuk peranti BlackBerry Q5 di negara ini membolehkan pengguna tempatan menikmati BlackBerry 10 pada harga yang lebih rendah. Selain BlackBerry, LG Malaysia turut secara rasminya melancarkan LG Optimus G Pro untuk pasaran tempatan bersama-sama dengan pencetak gambar muda ahli mereka iaitu LG Pocket Photo. HTC Malaysia turut tidak ketinggalan di mana mereka mula menawarkan dua peranti baru dengan spesifikasi pertengahan iaitu Desire 600 dan juga Desire 200 untuk pasaran tempatan. Selain pada masa yang sama memulakan jualan HTC Butterfly S pada penghujung Julai. Nokia pula telah memperkenalkan Lumia 925 untuk pasaran tempatan sekaligus berkongsi mengatakan Lumia 1020 akan hadir ke pasaran Malaysia menjelang suku keempat 2013 ini. Huawei Malaysia telah memperkenalkan telefon pintar terbaru dan ternipis daripada mereka dinamakan sebagai SNP6. Nantology yang terkenal dengan tawaran peranti pada harga rendah pada bulan Julai 2013 telah melancarkan siri telefon pintar terbaru mereka iaitu Nantology U9 yang ditawarkan bersama-sama chip pemprosesan 4 teras daripada pihak MediaTek. Samsung yang sedia terkenal sebagai pengeluar telefon pintar terkemuka di dunia turut tidak ketinggalan di mana pada bulan Julai 2013 mereka telah melancarkan Galaxy Grand Quattro dan juga telefon pintar kamera mereka Galaxy S4 Zoom untuk pasaran tempatan. Dalam arena phablet pula, Sony Malaysia memperkenalkan Xperia Z Ultra dengan skrin 6.4 inci mereka untuk pasaran tempatan selain pada masa yang sama turut menawarkan Xperia ZR di Malaysia. Pihak Sony turut mengatakan akan hadir dengan Sony Smartwatch 2 menjelang bulan September 2013 kelak. Selain telefon pintar, beberapa komputeriba turut hadir daripada pihak Sony di bawah siri komputeriba Vio mereka. Acer Malaysia turut sama tidak ketinggalan dengan memperkenalkan beberapa komputer keluaran mereka termasuk salah satunya adalah tablet bersaiz 8 inci yang dijana Windows 8 iaitu Acer Iconia W3. Dan bercakap mengenai Windows 8, pihak Microsoft Malaysia telah mengemaskini harga jualan Surface RT di mana kini ia ditawarkan pada harga RM1,099 untuk pasaran tempatan. Selain pasaran tempatan, salah satu peranti yang mendapat sambutan hangat para pengguna seluruh dunia adalah Ubuntu Edge. Ubuntu Edge membawakan dua sistem operasi mudah alih iaitu Android dan juga Ubuntu Touch di samping beroperasi menggunakan Ubuntu apabila dihubungkan sebagai komputer. Pihak Canonical mensasarkan pengumpulan dana $32 juta untuknya dan hanya terkumpul sebanyak 25% buat masa ini. Google pula pada bulan Julai telah pun secara rasminya memperkenalkan sistem operasi terbaru mereka iaitu Android 4.3 Jelly Bean di mana bersama-sama dengannya diumumkan adalah Nexus 7 generasi baru dengan chip pemprosesan dan paparan skrin yang lebih baik. Di Malaysia pula, pihak Google telah melancarkan sokongan navigation membolehkan pengguna Android menggunakannya dalam mengetahui arah laluan dan mengikutinya seperti aplikasi Waze. Dalam arena telekomunikasi pula, pihak Digi telah mengaktifkan rangkaian LTE mereka secara terhad untuk pasaran tempatan. Selain Digi, pelbagai ura-ura kedengaran mengatakan Telekom Malaysia turut sama akan menyertai arena LTE dan dalam persediaan untuknya. Telekom Malaysia turut mengumumkan beberapa perkara sepanjang Julai 2013. Antaranya termasuklah pelancaran HIP TV Everywhere membolehkan pengguna mengikuti HIP TV melalui telefon pintar, tablet maupun melalui rangkaian streaming. Selain itu, pihak TM turut mengumumkan kerjasama dengan Astro dalam membawakan siaran sukan terpilih ke HIP TV. Salam Phone yang memulakan perkhidmatan pada 2011 telah mengumumkan penamatan perkhidmatan mereka secara mengejut sekaligus membuatkan ribuan pengguna mereka terjejas daripadanya. Alta pula telah memulakan perkhidmatan mereka di mana mereka telah pun memperlihatkan pakej prabayar untuk pengguna dan mula ditawarkan di beberapa lokasi utama di Kuala Lumpur, Selangor dan juga Johor. Dalam arena perisian pula, beberapa perkara baru turut diumumkan.
Pemain media VLC kini hadir semula untuk pengguna iOS, membolehkan pengguna mengikuti pelbagai jenis fail media pada iPhone dan juga iOS. Opera pula pada bulan Julai telah melancarkan Opera 15 secara rasmi, membawakan player web pertama berasaskan Chromium kepada pengguna umum. OpenOffice dan juga LibreOffice masing-masing hadir dengan versi terbaru perisian mereka yang lebih dioptimasikan untuk paparan dokumen Microsoft Office, selain menyertakan beberapa perkara baru bersama-sama dengannya. Untuk pembangunan web pula, pihak WordPress telah melancarkan WordPress 3.6. Selain pada masa yang sama, berkongsi mengatakan WordPress 3.7 dan juga 3.8 akan turut hadir pada tahun ini, sekaligus memperlihatkan tempoh pembangunan yang lebih pantas berbanding sebelumnya. Jadi itu adalah antara rangkuman menarik dunia teknologi sepanjang bulan Julai 2013. Jangan lupa layari laman amans.my untuk mendapatkan lagi pelbagai info menarik dan juga pelbagai kemaskini mengenai dunia IT. Saya Nisa untuk Aman. Yosh!